Saya buat opening dulu tau kejap eh. Kejap. Benda ni formal ke mencari dia relax? Tak. Relax-relax je. Hello. Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel saya. Bersama saya Izman Hose. Dan hari ini saya akan menemu ramah beberapa orang yang terkesan pernah dijangkiti COVID itu sendiri. Ada yang ahli keluarga dia meninggal ketika kluster tabligh yang first tu. In fact, waktu dia announce the case of my uncle, we didn't know that it was him. Lepas ni keduanya ada yang seluruh keluarga dia positif sehingga menyebabkan dua orang meninggal dunia dalam keluarganya. Pada satu Syawal. Satu Syawal, 13 Mei. Allah. Yes, betul-betul time orang tak be. Dan juga yang ketiga adalah Amira Roslan. Awak tahu kan awak pernah viral sekejap? Perasan. Awak punya stage 5 eh? Stage 5. Terima kasih banyak-banyak tau sebab masuk saya ni channel saya. Nanti dah saya bagi link tibe. Time tu bukan PKP, bukan PKPD ke apa benda macam sekarang tu. Dia macam kita tengah bebas time tu. Boleh rentas negeri apa semua. Then my family ada buat kenduri kahwin. Saya datang untuk jumpa mak saya sebab mak saya adalah salah seorang daripada tetamu. Apa tak berniat pun untuk pergi kenduri tu. Saya duduk rumah dia daripada hari Selasa. Hari Ahad saya balik KL semula. Hari Ahad malam tu dah demam. Demam dia lain tau his. COVID ni dia demam yang sakit belakang. Badan kita memang akan lemah. Sakit kepala, batuk, sesema, memang komplit lah. Tengah hari tu, cousin saya beritahu yang ada family members yang positif. Daripada situ je saya dah tahu saya memang positif. Awak kalau sakit, kalau bukan COVID lah, kalau awak demam, mesti jenis macam badan saya yang demam teruk gila tapi 2 hari dah situ. Dan jarang sangat demam, betul tak? Betul-betul. Maksudnya immune system awak kuatlah sepatutnya kan? Sepatutnya macam tu lah. Biasa demam biasa je. Tapi yang kali ni macam ni. Macam lain. Memang check result memang positif. Ya, bersama saya adalah Amilul. Amilul. Hello Amilul. Hello. Hi. Hi. Amilul adalah kawan my childhood friend lah daripada sekolah dulu dan sebagainya. Amilul dan juga family adalah antara family pertama yang kehilangan lah disebabkan COVID. Correct. Ni cerita dia start waktu mula-mula start. As we all know, the first macam cluster yang really hit us was the tabligh cluster lah. And this is actually the story of my uncle. When the case happened, waktu mula-mula kena suruh semua orang yang went to the tabligh dekat Sri Petaling pergi check. Being a responsible citizen, I think two of my uncle went to the tabligh and Dodo pun pergi went to check lah. He went to hospital to check, I think in the morning. And then by the afternoon, dah jadi makin tenat. Dia cakap dia tak selesa, dia macam susah nak bernafas. Pergi hospital, it's very quick sebenarnya. Petang tu daripada hospital Pontian cakap this is very serious. Kita move to hospital Keluang. Sampai kat sana around maghrib, he passed away like that. Waktu dia meninggal tu, no one was with him in the ambulance at all. Ralat dia tu, the family member tak boleh tolong in his final moments tu. Dikebumikan tu tak ada siapa-siapa pun dengan dia. Perkebumian daripada apa, mandi, kafan, semua tu hospital akan organise sampai ke kebumi and no family members are allowed. Itu pun belum confirm lagi yang dia tu positif COVID lah. Correct, yes, correct. Sebab waktu tu Malaysia baru lagi kan? 30 plus case death case dekat Malaysia. Ingat tak before dia ada announcekan cases yang meninggal every single day. In fact, waktu dia announce the case of my uncle, we didn't know that it was him. Kita ada seorang kawan daripada ML Studios kan? Yeah. Kenalan daripada ML Studios yang mana dalam yang dia DM dekat his adalah pakcik saya stage 5. Nenek stage 3, ayah stage 4, kami yang lain stage 1 dan 2. Bersilih ganti ke together serentak ke apa? Positif dalam waktu yang sama. Start dengan saya punya relatif ah. Saya punya relatif ni jenis jaga SOP semua memang dia lagi perfect lah jaga daripada saya kalau ikutkan. Memang sanitizer tak lepas semua. And turns out bila dia buat swab test sebab dia rasa macam tak okay sangat, turns out dia positif and it affect orang sekeliling termasuk saya lah. Yang ni special. Saya buat swab test 2 kali. Awal-awal negatif but suddenly ada family members yang confirm positif and dia memang rapat dengan kita orang. So kita orang buat swab test lagi sekali. Tiba-tiba swab test tu positif pula. Yes, memang ada possibility tu. Okay, masa yang first time awak buat tu RTK ke PCR? RTK.
Oh, patutlah. Sebab yes. Kan dia tak accurate sangat kan. So yang second time tu awak buat PCR. Ya betul. Habis je kita orang buat RTK tu, ialah kita orang prefer RTK lah sebab macam first fikir macam money juga kan. Sebab PCR macam require a lot of money juga. Time buat tu memang tak ada simptom apa-apa langsung. Balik je buat RTK tu, tiba-tiba saya sakit tekak, kakak saya demam panas, ayah saya demam panas sampai menggigil. Simptom dia datang tiba-tiba. Lepas tu bila esok makan, tiba-tiba rasa macam tak boleh rasa lah makanan ni. Dia start slowly macam tu. Nenek saya awal tu okey, tiba-tiba masuk hospital sebab oksigen rendah sangat. Saya sampai dekat emergency tu, dah siap baring apa semua lah. Dia dah check, dia bagi oksigen apa semua tu. So saya okey lagi. Dia bagi oksigen, so saya dah lega dah. Okay, so daripada zon merah, zon kuning. Pukul 8 macam tu saya naik ward biasa. Duduk-duduk macam alah boringnya macam tu kan. Duduk kerja siap cakap ni, kau tahu duduk mic. Saya ada kawan-kawan kat 90 kan, ramai orang tua kan. Tak baik tau. Berkawan je lah dengan orang tua tu. Siang memang okey. Tiba-tiba lepas asar tu dia dah naik seram sejuk tau. Dah mula pergi toilet, balik dah mencungap dah. Sebelum tu saya okey je. Oh, pada hari yang sama? Ya. Yeah. Oh, masa dekat ward, dua kali beg sebelah mati. Beg sebelah mati? Beg. Kata patient sebelah mati. Oh, masa ICU ya? Dekat ward. Dekat ICU tak payah cakap. Dekat ICU tu kadang-kadang baring. Lepas tu nampak mayat lalu kan, gede-gede-gede, lalu dengan troli kan. Kita pun dalam hati, hai tantalah malaikat tengah catat. Okay, lepas ni siapa? Sebelum saya call ni, awak sibuk dengan ni kan, tahlil apa semua kan? Tahlil dengan Yasin. Nenek saya yang stage 3 tu, level stage 3 COVID tu, saya kehilangan dia pada 1 Syawal. 1 Syawal, 13 Mei. Allah. Yes, betul-betul time orang takbir. Ya ke, astaghfirullahaladzim. Awak tulis sini two beloved relatives dalam bulan Mei. Saya pun tak tahu yang mana kan awak dah senaraikan tu. So yang itu adalah nenek awak dengan pakcik. Pakcik saya pun meninggal waktu asar semalam. So baru lagi? Ya, baru. Baru-baru. But then bila kita keluar, kita tengok orang kat luar sana macam ambil macam ringan di benda ni. So it pisses me off actually. Macam it's real. Orang cakap kita percaya kepada benda yang kita tak nampak. Betul tak? And even in Islam also kita percaya pada tu. It goes back to this kind of things. This is a test. Kita take it as a test from Allah. Tapi orang macam still persendakan, this is not a real thing. This is macam agenda. I macam tak boleh grasp the fact tau. Macam Allah hantar ujian kepada kita in different ways, tapi you don't believe that COVID is one of the ujian from Allah. You cakap batu is berat, tapi you cakap batu tu tak real. Something like that lah. Macam it doesn't make sense to me tau. Pertama sekali, diwajibkan untuk kita percaya kepada yang gaib. Tapi termasuklah virus. Tapi tak nak. Tapi tak nak percaya cakap ini agenda Yahudi lah. Yahudi pun ambil vaksin. Korang ni kenapa? Kan? Betul. Jadi kenapa orang tak boleh beriman yang COVID tu wujud? Ya, lagi-lagi mereka-mereka ni menggunakan agenda-agenda yang seolah-olah keagamaan. Betul. That was pisses me off. Macam if you're going to use the religion for ticket, then think about it really hard. Every Muslim in the world experience the same thing. Saya ada dua experience orang sebelah meninggal. Satu tu Indian, dia masuk. Lepas tu dia tengok saya tengah macam masam di muka. Dia sempat tegur saya tau. Dia cakap, kakak senyumlah sikit kakak. Dia cakap itu. Saya macam, saya pandang dia, okay lah. Aku tengah sakit ni, kau rasa senyum. Lepas tu, subuh tu dia mati tau. Nurse masuk nak check, dah berbuih dah. Berbuih sebab kekurangan oksigen? Nurse realize yang dia meninggal tu pukul 4 ke 5 pagi je tu. Orang kutip pukul 8 tau. 8 apa? 8 pagi. Oh, 4 jam kemudian, 5 jam. 4 jam kemudian tu. Tapi 4 jam tu saya relax di sebilik dengan mayat. Tak takut. Faham. Tak takut. Serius tak takut. Macam biasa je. Macam biasa buat rutin, tengok handphone apa semua. Maybe sebab time tu Allah bagi kekuatan ataupun sama ada saya dah tak heran dengan orang. Saya macam fokus dengan diri saya sendiri je. Lepas tu kali kedua, saya masuk ward biasa. Aunty sebelah tu, dia punya carbon dioxide melebihi oksigen. Dalam badan dia, carbon dioxide dah melebihi oksigen. So
So kita letak oksigen berapa banyak liter pun memang takkan jalan lah. Yang tu sadis sikit lah. Sebab yang tu saya nampak sendiri doktor video callkan aunty tu dengan anak-anak dia buat kereta akhir apa semua tu. Tapi dia cakap macam ini, saya tak faham. Doktor cabut oksigen, dia terus mati. Kan sekarang ni adalah tempoh yang mana banyak kisah-kisah viral yang orang kongsikan dan sebagainya. Ada yang tunjukkan ialah video mereka terakhir, apa video conferencing satu family dan sebagainya kan. Video singkat yang penuh tangis tersebut diketahui dialami oleh seorang pasien COVID-19 di rumah sakit Shah Alam Malaysia. Sempat ke nenek dengan pakcik? Maksudnya buat video call macam tu ke? Betul. Untuk nenek sempat, tapi time video call tu nenek saya tak sedar tau. Dia ditidurkan. Walaupun call, walaupun dia tak buka mata, tapi ada respon. Bila dah habis call, dia nangis, nampak air mata dia keluar. Kalau ada saudara-saudara yang admit masuk ICU, dia tak sedar. Tapi kalau call, dia memang ada feedback. Dia dengar apa kita cakap kan. Tak tahulah, orang koma pun kadang-kadang kalau orang cakap dengan dia, dia boleh nangis. Dia macam dengar sebenarnya, tapi dia tak mampu nak bangun. Keadaan saya pun makin tak stabil, oksigen pun makin low. Saya pun dah penat. Dia decide untuk masukkan saya ke ICU. Dia cakap dengan saya nak masuk ke ICU. Saya masa tu, kita tak terdedah lagi dengan COVID pasal masuk ICU kau akan teruk, kau akan menghampiri mati. Tak ada. Masa tu tak ada lagi dekat social media. Saya disambut dengan nurse, doktor penuh tepi katil pakai PPE. Berapa ramai lah? Saya tengok gambar macam ramai tau. Ramai. Macam 8 orang untuk seorang eh. Ya, betul. Sampai semua berkerumun ni kan. Lepas tu dia cakap, Amira, awak dah beritahu mak awak dah. Awak nak, awak masuk ICU dah. Awak tahu kan awak akan ditidurkan. Saya tak pernah masuk hospital tau. This is my first time masuk hospital. Okay. So saya macam ditidurkan. Lepas tu saya mesej mak saya. Sebab saya tempat lagi mesej mak saya. Saya cakap, mak, doktor cakap dia nak tidurkan adik. Lepas tu doktor kata tak boleh main phone. Semua kena simpan. Nanti apa-apa doktor akan update dekat mak. Time tu mak saya baru dua je fikir. Satu fikir mak, yang kedua aku bangun ni sekejap lagi aku di dunia yang nyata ke ataupun di dunia lain dah. And then dia bagi dekat saya, nah Mira, awak cakap dengan mak awak kait terakhir. In case kalau ada apa-apa jadi, ini yang terakhir awak cakap dengan awak. So saya pun ambil telefon, saya cakap mak, doktor nak tidurkan ni. Mak saya dah sebab-sebab dah kan kat kampung. Saya minta maaf lah. Mak adik minta maaf selama adik hidup dengan mak halalkan air susu apa semua tu. Tapi bila saya cakap macam tu, mak saya lagi lah kan. Sebenarnya mak saya menjerit dekat kampung tu, mak saya menjerit. Adik kena kuat, mak tunggu adik dekat luar ni. Dia pergi tolak kat satu bilik, and then saya ingat dia buka baju sebab nak cek jantung. Dia buka baju tu, sorry Amira, saya nak cek jantung. Lepas tu terus, look. Apa yang awak rasa bila tidur tu? Rasa tidur memang tidur. Memang tidur. Tapi mimpi dia tu kita dah di alam lain. Berjalan di satu tempat yang bercahaya badan kita je. Kiri, kanan, depan, belakang semua gelap. Waktu yang awak ditidurkan tu? Dia macam masuk dalam mimpi. Mimpi tu kita berjalan di satu tempat yang asing. Dan saya dalam mimpi tu, saya keep on cari jalan keluar. Okay. Kadang-kadang saya berlari. Bila dalam mimpi saya berlari, mungkin di dunia yang nyata ni tu yang saya kritikal. Okay, ni nak ceritalah daripada apa yang family saya cerita dekat saya. Actually, masa saya tidur, saya punya oksigen drop sampai 60. Allah, okay. Doktor call mak, doktor cakap kita dah cuba yang terbaik. Sekarang ni mengharapkan keajaiban dan doa dari makcik je. Doktor dah cakap macam itulah. Tapi dalam mimpi tu saya tahu yang saya dalam mimpi dan saya tahu saya tengah sakit. Ada orang tanya lagi, memang completely tidur ke? Tak sebenarnya. Kadang-kadang kita tersedar tapi tak boleh buka mata. Tu yang dengar bunyi azan. Bunyi azan? Maksudnya awak sedang diazankan ke? Mungkinlah dengan bunyi azan tapi nak buka mata memang tak boleh. So saya macam, ish kat mana ni kan? Siap dengar bunyi azan ni. Okay, satu momen lagi saya tersedar, terkeluar daripada mimpi tu. Okay, ini sebenarnya dengar tak? Dia orang cakap pesakit COVID akan ditiarapkan. Saya ada tengok video tu. Dengar, orang kira 1, 2, 3, tolak. Dengar.
Okey, dalam 3 saat je macam tu. Lepas tu saya masuk balik dalam mimpi yang saya berjalan yang gelap tadi. Lama tak ah mimpi tu? Lamalah sepanjang saya tidur tu. Kejap saya dekat dunia tu, sekejap saya dengar. Lepas tu saya masuk lagi dalam mimpi tu. Saya jalan lagi. Penat tau, saya penat. Tu yang cakap yang penat mental tu. Lepas tu ada satu momen tu saya sedar tapi tak buka mata, tapi saya gerakkan tangan. Saya dengar ada suara lelaki cakap, patient sedar ke? Lepas tu suara perempuan, maybe nurse lah, dia punya tu yang kita ikat tu. So saya dalam hati, okay, kena ikat. Rupanya kena ikat ni. Sebab dia tak nak kalau kita sedar, kita meronta ke apa kan. So saya gerakkan lagi tangan saya. Lepas tu nurse cakap, Amira tidur ya. Amira jangan lawan mesin. And then masa mula-mula sedar pun, so tiba-tiba macam nampak budak bawah katil. Tapi dalam hati, kenapalah budak boleh masuk ICU ni kan? Dah latilah, tak cakap pun. Tak cakap pula nurse-nurse tolong tengokkan budak tu kan? Tak adalah. Kelari pula nurse tu. Benda yang berlaku tu diam, tengok je lah. Saya buka-buka mata je dah. Okay, Amira dah bangun dah. Amira kat ICU tau. Hari ni 28 hari bulan. 28 hari bulan. Macam 28 hari bulan berapa ni? Berapa lama aku tidur ni? Dengan saya tengok badan saya memang dah penuh tiup. Dekat tangan kiri kanan memang dah ada jarum. Dekat kaki kiri kanan, dekat leher pun ada satu. Jap, tiup dekat leher? Bukan tiup, jarum-jarum. Jarum yang selalu kat tangan tu. Ya Allah, lagi teruk. Dia cucuk kat leher. Sebab dah tak ada tempat dah nak cucuk. Kat kaki dah penuh, kat tangan pun dah penuh. So agaknya dia jumpa urat kat leher, so dia cucuk kat leher lah. Lepas tu bila saya gerak sikit, nurse cakap, Amira jangan gerak, ada tiup dekat kanan. Dekat dada kanan. Tiup ada dekat mulut lagi. Bila saya bangun baru rasa sakit sebab tiup tu dia sengkang dekat leher, dekat kita punya tekak tau. Yes. Trakea. Kalau kita gerak sikit je, dia bergerak juga. So macam tercekik. Dia sedut kahak tu memang azab lah. Macam kena cabut nyawa kot. Memang sakit sangat-sangat. Kan tiup tu dalam mulut. Dia akan tolak satu lagi tiup dari luar. Dia macam pressure angin. And then dia akan tarik. Dia tarik tu, kita akan take nafas. Baru akan keluarlah kahak tu ikut tiup tu. Tapi it's a prosedur yang sakit lah. Dia macam macam nyawa kena tarik lah macam tu. Dua hari bulan saya masuk ward biasa. Bila saya masuk ward biasa baru boleh pegang phone kan. Saya pun cas. Memang tak sabar-sabar lah ni nak jumpa, nak mesej kawan-kawan. Mesej family nak cakap yang okay, kita dah masuk ward biasa. Mesej memang banyak gila masuk. Time tu dah terdetik dah. Kenapa macam banyak sangat mesej ni kan? Dengan IG, orang tag, FB apa semua kan. Lepas tu saya tengok info. Bila saya buka info, baru saya tahu yang saya sebenarnya dah mati pun hari tu. Tapi tak jadi. Mesej minta maaf dari kawan-kawan lah. Kawan-kawan dah minta maaf dah. Yelah, nak mati kan. Tapi mesej tu semua sebenarnya masa kat ICU saya tenang tau, Hiz. Macam layan je. Bila saya dah baca-baca mesej tu, saya jadi koyak. Sebab saya dah mula ada perasaan takut mati. Sebab saya baru tahu yang saya sebenarnya nak mati. Masa dekat ward, memang saya nangis je. Dengan tak boleh tidurnya, takut mati. Dengan terfikir-fikir, saya baca je saya stres. Saya baca mesej je saya stres. Lepas tu, masa saya naik ward biasa, oksigen tak pick up lagi. My mom, I think, has trouble like accepting the fact that her brother already passed away because she hasn't talked about it until today. Every now and then when she saw like cases on TV kan, kes kematian, you can see that dia macam tahan air mata tau nak menangis. Awak rapat tak? Awak rapat tak dengan nenek? Rapat sangat. So agak memang terkesan lah. Time nenek saya pergi pun mak saya cakap, oh mak dah jadi anak yatim. Oh time tu macam, oh ya Allah, tahan je nak nangis, tak nak nangis depan mak kan. Takut mak lemah juga kan. Adakah awak masa mula-mula tu awak marah sangat kepada virus ni? Awak macam, faham tak bila kita dalam keadaan tragedi macam ni, dia macam cari, dia nak macam nak cari scapegoat tau, cari kambing hitam. Awak ada macam perasaan macam tu tak? Ada. Oh yes, okay. Biar saya explain yang ni. Saya panggil saudara lah. Waktu kita orang kena, dia macam melibatkan tiga buah keluarga macam tu. Sebab kita orang antara keluarga yang rapat. Yang kesiannya, orang lain tend to blame dia. Dia duduk dekat rumah tu. So, orang yang datang rumah dia macam tu.
Tapi orang datang bukannya nak melepak ke apa, ke kedampas makanan. Lepas tu bila kat situ orang blame dia. Saudara saya ni, orang cakap, oh nanti takut nanti doktor cakap ini kluster daripada kau. Padahal dia sendiri tak tahu dia dapat daripada mana. Because of that, sampai satu masa dia dah dekat peak, macam dia stress sangat sebab orang banyak blame dia, siap call tanya kau ke punca dia susu benda ni. Because of that, dia diagnose dengan anxiety. So dia kena makan ubat pula. Memang benda ni pressure. Orang tend to cari tahu salah siapa ni, salah siapa, salah siapa. Lebih penting untuk kita cari solution lah, macam mana nak cater benda ni instead of salahkan orang. Sekarang ni kita cuba nak stop orang. Stop orang daripada nanti dia akan dipersalahkan. Kan? Betul. Kalau orang nak judge kita, dia judge je. Dan bila dah kena, berdamailah dengan takdir. Yes, yes, yes. Tersetuju. Yang tersetuju. Kita juga selain itu perlu percaya kepada kodok dan kadar. Kalau kodok kita dah terkena macam ni dan perkadaran dia adalah sewaktu ini, berdamailah dengan takdir. Ini kan ujian Allah bagi nak pandaikan kita. Tak ada siapa nak jadi pembunuh. Yes, yes. That is so true. Paru-paru saya sekarang, dia dah tak function dah. 20% dah tak function dah. Bukan 20%. Sekarang paru-paru saya function 48% saja. Kalau paru-paru tu, separuh daripada paru-paru tu dah kira mati macam tu lah. Macam tu. Doktor cakap ada possibility tak untuk kembali normal? Kembali macam dulu tak? Memang tak boleh cergas lah. Tak boleh cergas macam dulu. So awak punya kategori ni takkan kecacatan ke kan? Post-COVID. Post-COVID. Tapi dalam bahasa mudahnya kecacatan kekal ke? Boleh lah kecacatan kekal lah. Kekal. Awak penat eh? Sebab penat? Ya ke? Cakap yang penat. Cakap ni pun penat. Jemur kain pun. Jemur kain kan kita tunduk. Tunduk diri kan. Mengah dia kena duduk dulu. Relax. Okay, sambung balik. Apa yang awak sedar bila dah diberi peluang kedua untuk hidup? Insaf jugalah sebab sebelum ni Tuhan bagi peluang kau untuk sembahyang, untuk bertaubat, tak nak melengah-lengah, melambat-lambatkan. Sekarang diberi perasaan kau nak sembahyang tapi tak boleh. Memang time tu saya berjanji dengan diri saya, kalau saya boleh discharge ni, betul-betul menggunakan peluang kedua ni lah. Memang nak menggunakan peluang kedua ni betul-betul. Sebab saya tahu biasanya sampai peluang kedua je tak ada peluang ketiga dah saya rasa. Gunakanlah sebaiknya sebab kita tak tahu bila peluang tu akan berakhir. Kalau macam saya, okey, ada peluang kedua. Tapi orang-orang yang tak ada peluang kedua tu macam mana? Bangun-bangun je dah dekat alam barzah, time tu dah tak berguna dah. Kita nak menyesal ke, kita nak merayu untuk dibangunkan ke, memang tak. Selalunya pengalaman yang macam ni dia akan mengajar seseorang itu sesuatu yang baru. Terutamanya pengalaman pahit, dia akan mendewasakan orang tau. Jadi, betul? Berdasarkan pengalaman ni, apa yang awak belajar untuk diri awak? Bila nenek saya pergi, saya antara orang yang banyak rekod video tau. Memang video nenek ada dalam phone saya. Tengah-tengah malam tengok memang macam, ya Allah sayu ni. Tapi still rasa bersyukur sebab ada memory tersimpan tau. Ada dengan suara dia dalam tu, ada dengan dia senyum, dia lambai. Selagi ada ni hargai. Sementara sempat ni, ambil gambar banyak-banyak kan? Lagi-lagi dalam keadaan sekarang. Yes, yes betul. So, terkilan tak keluarga bila tak dapat bersama-sama mengebumikan? Oh, terkilan sangat. Terkilan sangat. Actually, saya nak cakap, dia macam buka aib sendiri kan? Tak juga aku. Sebelum saya sakit, hubungan saya dengan abang saya tak baik. Dia macam pantang je berjumpa. Ada je benda nak digaduhkan tau. Doktor dah nak decide untuk discharge saya dengan mesin oksigen. Call family memang dah cakap dengan saya, awak akan kena beli mesin oksigen ni yang beribu-ribu ni. Masa tu saya baru perasan yang abang saya ni adalah abang saya. Buruk macam mana pun dia tetap adik-beradik kita kan. Walaupun masa tu dia pun tak adalah banyak duit sangat. Dia orang pertama yang ke depan belikan saya mesin oksigen tu. Tu yang saya macam terharu lah. Selama ni saya kalau kutuk dia dekat mak saya, macam mak saya selalu cakap, jangan dek, jangan. Jangan benci orang. Entah orang yang adik benci tu lah yang akan tolong adik masa adik susah nanti. Memang abang saya yang banyak tolong saya lah. Itu namanya bukan buka aib. Tapi bukan, tak. Itu namanya ibrah. Sebab membuka aib tu kalau kau cerita keburukan kau tapi tak ada tauladan kepada orang lain. Itu bukan aib. Okay, saya tengok. Ada orang yang quarantine dekat MAPS. Dia happy. Dia dapat jumpa kawan-kawan. Ada buat senaman-senaman pagi. COVID ni biasa je lah. Tu boleh joget-joget. Cakap macam dekat MAPS kan.
tak, no. Engkau tak akan tahu macam mana nasib engkau. Terkadang kan macam saya tengok ujian COVID ni, macam kita dekat Mekah tau, lain orang lain bahagian. Situasi saya yang kritikal dulu tu, kalau saya kena sekarang mungkin saya mati tu, sebab ICU penuh sekarang. Actually makcik saya tengah positif sekarang, dia kena tahan dekat awal. Apa yang dia rasa tu lain sangat daripada yang saya rasa. Dulu saya dekat hostel Sungai Buloh, ada kipas, kadang-kadang ada aircon, rasalah aircon tu sikit, tak bising. Tapi makcik saya sekarang, saya tengok dia punya keadaan, ya Allah, Masya Allah. Ward yang sekarang, COVID dah tak melalui droplets, dia melalui airborne. So, diorang tutup kipas tau. Dekat pintu ward tu, dekat bahagian masuk tu, dia letak plastik yang, his price nak plastik yang kalau kat tempat sejuk beku tu. Oh, yang macam macam daging-daging tu eh? Dia letak plastik tu lagi lah berkuat kan. Lepas tu dia orang satukan ward, agaknya ward dah penuh ke apa benda. Satukan ward dengan baby. Baby tak tahu apa, COVID yang sakit, entah benda dia rasa, agaknya dia pun rasa sakit badan ke apa. Memang 24 hours nangis. Okey, cuba bayangkan kita di situasi makcik saya tu, dengan kita nak layan badan kita yang tengah lemah lagi, dengan nak layan panas lagi, nak dengar baby nangis lagi. Ya Allah. Tu saya cakap, dugaannya macam dekat Mekah, lain orang lain bahagian. Ada satu strangers tu, dia cakap doakan adik ipar dia, sebab adik ipar dia tak ada simptom apa-apa, tiba-tiba pingsan petang tu. Bawa pergi emergency. Bawa pergi emergency, tak sempat masuk ICU sebab ICU penuh. Maksudnya dia meninggal. Ada orang cakap, kalau peralatan dekat ICU, kalau ICU tak cukup, belilah peralatan tu. Adalah orang-orang yang tak apa nak cerdik cakap kan. Bed dekat ICU tak ada, tambahlah bed. Katil, dia ingat macam katil kat IKEA tu katil. Padahal untuk satu katil ICU memerlukan beberapa lagi benda-benda. Ah, tambahlah, tambahlah. Engkau tambahlah. Nak tengok senang ke tidak. Betul. Cakap memang senang. Lepas tu awak cakap yang Farah apa, apa nama dia? Farah Azman, apa nama dia? Farhana Amira. Farhana Amira tu dia lagi hardcore pada awak. Takpelah, saya interview awak je lah. Takutlah nak interview dia. Lepas tu dia punya side effect yang sampai sekarang, dia kena jumpa pakar ENT tau. Ear, nose and throat. Tang. Bukan throat. Ear, nose and tang. Sebab kan masukkan tube kan, tube tu terlanggar kotak suara dia. Oh, sebab tu suara dia serak-serak. Suara orang slow, bukan sekarang. Bukanlah throat. Aku dah cakap dah throat. Apa kau cakap lagi, tekak? Apa EN? Tang. Aku dah cakap dah throat. Aku tahu lah, aku dah buang resdung dulu.